Lanjutan program ini memberikan tumpuan kepada usaha pengambilan pekerja daripada sektor pelancongan, pekerja yang mengganti pekerja asing, program Malaysianization, orang korang upaya OKU, wanita dan pekerja yang kehilangan pekerjaan. So dengan peruntukan sedia ada di bawah program JKIP ini sebanyak 2 bilion di bawah bajet 2022, sebanyak 475 juta akan disalurkan oleh Perkeso sebagai insentif kepada para majikan.